Start. 0 auf 100 in 2 Sekunden. Los geht's. Schumacher.第一次都跟我们省油了，第一加强马力哦，那个机引擎机器还不知道啊，过后非常好啊。那么你感觉驾驶当中会产生有乐趣吗？乐趣，这个很多人都需要，因为加强马力最重要了，又再比如又省油了，这个很重要了，这车的对我来讲是差别很大。 Saya percaya dengan kualiti minyak engine High Pro kerana sudah setahun lebih saya menggunakannya. Ia benar-benar menjimatkan kos saya dan benar-benar berkuasa. Setelah saya menggunakan High Pro, minyak kereta lebih jimat, enjin berjalan lancar. Rasa lebih berkuasa. High Pro boleh.
Der Start. 0 auf 100 in 2 Sekunden. Los geht's. Schumacher.